Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Ashki Widi dari kelas pendidikan khas Amilian Kumpis 2024-2028. Jadi pada hari ini saya akan ceritakan sedikit tentang hasil lalu saya, saya menggunakan model AD. Model AD ini apa? Model AD, ini, model AD ini adalah satu reka bentuk sistem pengajaran dan pendekatan sistematik. AD ini adalah, pen, adalah singkatan bagi analisis, desain reka bentuk, Development, pembangunan, implementation, pelaksanaan dan yang sekali adalah evaluation atau penilaian. Uh, Model modeling digunakan sebagai panduan untuk guru mereka bentuk pengalaman pembelajaran yang lebih sistematik, menarik dan efektif kepada murid. Seterusnya, kita masuk pula pada fasa pertama iaitu fasa analisis. Dalam fasa ini, saya meneliti keperluan pembelajaran murid berdasarkan objektif dalam tajuk manusia dari sajak pendidikan sains, sosial dan alam sekitar tahun 4, KSSR, pendidikan khas. Kat sini, saya mengenal pasti pengetahuan sedia ada dan tahap keupayaan murid serta sumber yang diperlukan untuk membangunkan laman berbual saya ini. Sebagai contoh, saya dapati murid saya ini lebih suka bahan video dan interaktif. Jadi, saya masukkan beberapa video dan dan kuis dalam laman tersebut. Kita masuk pula pada fasa kedua iaitu reka bentuk desain. Dalam fasa reka bentuk ini, saya rancang struktur laman Google Site dengan menentukan susun atur menu utama, warna dipilih serta aktiviti-aktiviti aktiviti pembelajaran yang akan dijalankan. Saya juga meletakkan objektif pembelajaran dan pelbagai jenis media yang ingin diletakkan seperti gambar, pautan video, quiz untuk menilai kefahaman murid. Seterusnya, yang ketiga adalah pemilihan reka bentuk. Pemilihan reka bentuk ini dia penting supaya isi kandungan pelajaran dalam reka ini disusun secara logik dan mampu menarik perhatian murid. So kita masuk pula pada pasal yang ketiga iaitu pembangunan. Pada peringkat pembangunan ini, saya dah mula membina laman web Sites ini berdasarkan reka bentuk yang saya dah rancang. Ini saya tambahlah kandungan yang saya dah hasilkan tadi seperti teks, isi pembelajaran, gambar-gambar, video kreatif dan konten aktiviti yang boleh disalurkan secara berulang kali. Kemudian saya juga pastikan reka bentuk yang saya dah hasilkan tadi itu dia mesra pengguna dan boleh diakses melalui komputer atau telefon pintar yang keempat adalah pelaksanaan pada fasa pelaksanaan ini dia melibatkan penggunaan laman guru saintifik dalam pengajaran sebenar Okey, dekat sini saya kongsikan pautan ni kepada murid dan bimbing mereka menggunakan bahan tersebut. So, contoh saya boleh saya letak dalam kelas, saya buka dalam kelas dan saya tunjuk macam mana nak gunakan Google Site ni. Kemudian bila mereka pulang ke rumah, mereka boleh akses Google Site ni menggunakan telefon ibu bapa mereka lah. Melalui laman Google Site ni juga, murid dapat belajar secara kendiri dan memahami isi pembelajaran dengan lebih bermakna. Fasa terakhir adalah fasa penilaian. Okey, fasa ni Laluan saya menilai kebukasan laman Google Sites yang telah dihasilkan itu melalui maklum balas murid dan guru mata pelajaran serta analisis hasil kuis yang saya dah buat dalam Google Sites itu. Kemudian berdasarkan penilaian yang saya dapat tadi tu, saya dapat melakukan penambahbaikan dari segi susun aktor dan visual supaya lebih menarik dan mudah difahami oleh murid. Okey, seterusnya, akhir sekali adalah Model ID ini dapat membantu saya merancang dan menghasilkan bahan pengajaran secara sistematik dan berkesan. Melalui laman Google Site yang saya bangun itu, bangunkan tu saya dapat menggabungkan pelbagai sumber interaktif yang menyokong konsep kapasiti pedagogi pembelajaran awal dan KPPB. Proses ini juga bukan sahaja memperkukuh kefahaman murid, tapi dapat membentuk generasi yang inovatif dan kreatif. Sejajar dengan idea utama, perkembangan ilmu secara holistik membentuk asas generasi inovatif. Sekian itu sahaja dari saya. Sekian terima kasih.